Ngawet ke rumah ni air kau naik dah ni kalau kira ni. Kau naik air usin juga ni. Kau nak oksigen boleh cukup tiga jam ni nak berhenti lah dulu. Macam ayo. Mana? Ha? Ya, dia mana duduk mana? Oh, oh dia naik sini dulu. Ha? Dia, dia. Oh, dia sumbak tu. Sungai-sungai sumbak tu dia turun di sana.
Kiring, tengok dulu dah. Eh, kerasian tu. Bila kau pergi tengok dulu dah. Pusing pula ya, air kau banyak ni. Bila-bila nanti jumpa malam ni kau pula. Okay, assalamualaikum. Thank you.